Cantik cahaya mentari terbenam, begitulah murni alam maya. Kepada soalan nombor 6, dengarkan ini jawapannya. Datuk Yang Pertua, bagi meningkatkan produktiviti melalui kaedah pembinaan yang terkini dan termaju, Kementerian Kerja Raya melalui CIDB telah mengenalpasti pembinaan kaedah secara modular dan prafabrikasi selain daripada sistem binaan berindustri IBS. Kaedah pembinaan secara modular telah dilaksanakan di China, Singapura, Amerika, negara-negara Eropah dan negara-negara di Timur Tengah. Pembinaan secara modular memerlukan reka bentuk yang standard dan berulang sesuai untuk pembinaan bertingkat atau reka bentuk yang sama. Pembinaan secara modular adalah sesuai dengan IBS di Malaysia. Seperti semua maklum, agenda IBS bukan perkara baru. IBS telah diwajibkan bagi projek kerajaan bernilai RM10 juta dan ke atas perlu mendapat skor IBS 70 sejak tahun 2008. Pada 22, 23, 24 Oktober, semalam hari ini, CIDB dan KKR mengurustiakan dengan izin International Construction Week ICW di MyTech KL. Pelbagai isu teknologi terkini pembinaan dibincang, pameran diadakan dan perasmian oleh Menteri KKR melibatkan 11 buah negara. Mengenai kad hijau pendaftaran, modul kursus induksi keselamatan untuk kerja binaan atau Safety Induction Course for Construction Workers dengan izin SICW mula dibangunkan pada tahun 1999-2000 telah disemak semula. Kursus ini dilaksanakan selama 6 jam, 5 modul di kalangan personel binaan terhadap bahaya-bahaya di tempat kerja, menyampaikan pengetahuan asas berkaitan aspek keselamatan, kesihatan, persepsi keselamatan, tempat kerja, keperluan undang-undang serta peraturan berkaitan keselamatan. Modul ini akan disemak dan modul baru dijangka akan mula digunakan bermula suku pertama tahun 2025. Datuk Yang Pertua, pembinaan secara modular melalui pelaksanaan IBS akan dapat meningkatkan prestasi cepat dan siap dalam sektor pembinaan. Selain pembinaan secara modular, penggunaan Building Information Modeling atau BIM dapat meningkat prestasi dan cepat siap bagi sektor pembinaan. BIM merupakan proses penyediaan penggunaan dan perkongsian model 3D menerusi teknologi digital yang mengandungi pelbagai informasi di mana ianya dapat digunakan oleh semua pihak yang terlibat dalam projek bagi mencapai objektif di sepanjang fasa pelaksanaan sesebuah projek. Seperti dimaklumkan Perdana Menteri melalui Majlis Pembangunan Tindakan Negara, pelaksanaan BIM diwajibkan bagi pelaksanaan projek kerajaan bermula Ogos 2024. Terima kasih. Yang Berhormat, Wangsa Maju, soalan tambahan. Terima kasih Timbalan Menteri. Jawapan yang begitu menarik. Di Malaysia ini jarang sungguh kita dengar projek-projek itu siap lebih awal ataupun pada tarikh yang telah ditetapkan dalam kontrak pembinaan. Malah hanya selalu kita dengar projek-projek itu lewat siap, sakit ataupun terbengkalai. Jadi dalam konteks ini, penggunaan teknologi memang dialu-alukan. Cuma daripada jawapan tadi yang menarik berkenaan dengan BIM, saya ingin tahu jugalah. Yang ini berapa peratusan penggunaan BIM ni yang telah digunakan bagi projek-projek kerajaan, dan untuk mendapatkan ataupun penggunaan perisian BIM ini juga memerlukan kos. Jadi apakah rancangan kerajaan untuk membantu syarikat-syarikat ataupun kontraktor-kontraktor kecil lagi daripada mendapatkan perisian ini dan menggunakannya? Dan lanjutan pada situ, bahagian B soalan saya, adakah kementerian berpendapat gejala rasuah dalam industri pembinaan ini adalah salah satu punca utama yang menyebabkan projek pembinaan itu lewat siap dan bermasalah? Terima kasih. Datuk Yang Pertua, pada soalan yang kedua, 15 Mei 2024 misalnya ada siasatan SPRM RM300 juta AKSB Air Kelantan Serian Berhad mengenai loji rawatan air. 13 Ogos 2024 SPRM perlukan kenyataan 50 saksi mengenai rasuah 1.6 bilion pembinaan dua lebuh raya Lembah Kelang.
31 Julai 2024, SPRM menyebut bekas pegawai SPNB antara tiga ditahan kes projek pembinaan rasuah 110 juta. Jadi, kita tidak nafi perkara itu memang berlaku. Walau bagaimanapun, saya ingin menyatakan bahawa antara sebab projek lewat tidak cukup kaki tangan, contohnya kekurangan pekerja di tapak, kegagalan mematuhi program kerja, lewat gagal serah work program recovery plan, kontraktor gagal membayar gaji pekerja, kelewatan pengalihan kelulusan Syabas TNB, isu rezab tanah misalnya. Itu antara punca-punca kelewatan. Dan mengenai BIM, Building Information Modeling, memang kita ada menyediakan kursus-kursus dan kursus itu diberikan subsidi RM2,000 oleh CIDB, agensi di bawah Kementerian Kerja Raya. Dan setakat ini kita melatih lebih 6,000 orang untuk mengetahui tentang BIM. Dan untuk projek-projek kerajaan, 86% kita telah menggunakan BIM untuk projek 10 juta dan ke atas, tapi saya tidak ada angka untuk yang swasta. Terima kasih, Datuk. Ulu Selangor. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Pemain industri untuk IBS, seperti factory lah terutamanya, kilang-kilang ini menggunakan dana yang cukup besar untuk membina ataupun membuat bisnes inilah. Jadi soalan saya adalah, sejauh manakah perkembangan penggunaan IBS system seperti precast, block work system, metal framing dan sebagainya. Dan saya juga merupakan pemain industri IBS sebelum ini, yang mana kita nak tahu sejauh mana kerajaan ataupun kementerian untuk melihat tentang perkara ini, khususnya kepada projek-projek kerajaan. Terima kasih. Nombor saya berada. Terima kasih, Hulu Selangor. Yang ada di tangan saya ialah jumlah kilang IBS. Di Semenanjung kita ada 101 kilang, di Sabah ada 14 kilang, di Sarawak ada 13 kilang IBS. IBS ini kita tahu bahawa dia merupakan kaedah seperti kaedah modular system, dan modular system ini boleh mengurangkan kos dan mempercepatkan proses pembinaan. Saya ingin berkongsi kepada Ahli Yang Berhormat bagaimana apabila kita menggunakan modular system IBS ini. IBS itu ada 6 IBS ya. 6 tahap IBS, dan tahap yang ke-6 itu modular yang melibatkan struktur, mechanical, electrical, plumbing, semuanya lengkap. Dan kalau kita lihat menggunakan modular system IBS ini akan menyebabkan pembinaan satu-satu bangunan itu cepat. Dan di tangan saya ada pelaksanaan sistem pembinaan berindustri IBS tebal, pekeliling pemantauan dan pelaksanaan IBS bagi projek swasta dan Kementerian Perumahan Kerajaan Tempatan. Kebetulan saya bawa tebal-tebal belaka, saya tak boleh nak memberikan keseluruhannya, masa pun dah tamat. Terima kasih apapun, Hulu Selangor.